Seorang pegawai Baitul Mal yang ditahan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM pada Rabu kerana salah guna kuasa suapan berjumlah RM20,865 direman 5 hari mulai Khamis. Suspek ditahan selepas menggunakan kedudukan dengan mencadang dan mengesahkan permohonan bagi melantik syarikat miliknya dalam membekalkan cenderahati kepada Baitul Mal Kuala Pilah pada Jun 2017. Penahanan reman itu bagi membolehkan siasatan terhadap pegawai berusia 33 tahun itu dilakukan mengikut Seksyen 23 Akta SPRM 2009. Jika sabit kesalahan, suspek boleh dihukum penjara maksimum 20 tahun dan denda 5 kali nilai suapan atau RM10,000, mana-mana yang lebih tinggi.